Oh, kakak punya burung terbang cantik ya. Nampak? Muka kakak tua eh? Dia pusing. Ada pusing macam tu. Haa, dia pusing. Haa, dia pusing lah. Eh, Nurin punya? Haa, Nurin biar. Nanti dia pusing macam kakak. Dah, biar. Lepas. Haa. Jinaknya burung ah. Boleh pegang-pegang macam tu je nampak. Ya, oh, macam tu eh. Dah lepas Nuri, lepas Nuri. Biar dia terbang. Lek. Dia orang tidur. Ha? Tidur kat dia orang tidur. Burung tidur? Jap. Nuri punya burung dah terbang. Cantik nampak. Ha. Dia pusing lah. Dia dah pandai. Burung tu dah pandai. Oh, burung tu terbang. Nuri punya pandai. Dia pusing ah. Cepat. Pasang. Kakak pasang cepat. Nurimnya dia. Oh dah, kakak punya. Oh, dia terbang. Biar dia. Nampak ah. Ha. Laju ah. Dah, laju sangat nanti cabut ni. Oh, kakak punya dah terbang laju lah. Nurim punya pun laju lah. Mana kucing? Mana cat? Mana? Cat eh? Ya Allah, ada cat lah. Wah, dapat ekor kek okay, cantik lah eh. Ini cantik. Ini tak tahu jantan tak. Jantan. Boleh. Mana? Oh, dia terkebang lah. Haa, Nuri punya. Nampak. Mana? Dia pusing eh? Oh, dia terbang pusing lah. Oi, tu malah jua anu dia punya. Alah, ni punya apa tersangkut. Ah, tak apalah sikit je. Boleh ini punya pusing. Haalah. Boleh. Boleh. Ha. Cuba tunjuk dia orang. Dia ada jadi. Mana?
Mana kek, kek dia takut eh? Ah, mana kakak? Mana Nuri? Nuri mana Nuri? Cepat. Okeylah dah lah, tak nak lah. Okey, bye.